Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu Wa nasarahu wa jahada fillahi haqqa jihadih Amma ba'du Surah Al-Ma'un Puan Yati Adalah surah yang ke-107 Dalam Al-Quran Mengandungi tujuh ayat sahaja Dan saya percaya al uh, Majoriti kita menghafal insyaAllah surah ini Dan itu pun tujuan ya Barangkali segmen tadabur uh, istimewa diikim Kerana kita nak bagi lebih faham Pada apa yang sudah melekat dalam fikiran kita Dah melekat dekat fikiran, hafal Tetapi belum tentu melekat dalam hati tau Sebab apabila ayat-ayat Allah Ya tertampal ataupun melekat pada hati Ia ada kayu ko, Ia boleh dinilai maka surah ini ya puan Yati dan para penonton ia memberikan penilaian anak-anak kita pun walaupun PDPR ya guru-guru ni kena fikir macam mana nak nilai faham ke tak faham apa cikgu mengajar dia ada pemarkahan jadi bila seseorang itu mengatakan dia Islam saya Muslim adakah Muslimnya markah penuh? maka surah ini memberitahu kita apakah markah penuh ataupun kriteria yang sepatutnya ada kepada seseorang yang menyebut dirinya sebagai Muslim dan saya terus terang nak sebutkan kepada tuan-tuan puan-puan di musim pandemik COVID-19 yang duka citanya tidak kelihatan menurun kita amat-amat perlukan surah Al-Ma'un ia sudah diturunkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi belum tentu ia telah diturunkan ke dalam hati kita ini adalah surah yang menceritakan tentang berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ini adalah surah yang menceritakan tentang sensitiflah dengan mereka yang terpinggir, yang tidak diberikan perhatian oleh uh, ramai manusia kerana kedudukan mereka, status mereka yang mungkin tidak mendapat tempat dalam masyarakat ya mereka barangkali gelandangan ya. mereka barangkali ya uh, jauh daripada bandar lalu terpencil terpinggir ya dan surah ini memberikan markah kepada keislaman kita iaitulah sejauh mana kamu yang menunaikan solat kerana surah ini ada cerita pasal solat ya kamu solat walaupun kamu tak dapat nak solat jumaat hari ini tapi kamu duduk di rumah Adakah kamu salat zuhur? Bagaimana kualiti salatmu? Rupa-rupanya markah Orang-orang yang salat ini juga ya Kalau dalam uh, pemarkahan sekolah Dia tak boleh kurikulum je Dia kena ada kurikulum ha, PDPR ni tak tahulah nak nilai macam mana kan Tetapi apabila Seseorang itu salat Markah salat dia tu Tidak hanya semasa dia salat Ya ada kurikulum Ada penilaian di luar daripada salat Iaitulah bagaimana seseorang itu berhubung dengan fakir miskin. Bagaimana perasaan sensitiviti seseorang itu kepada anak yatim. Ini markah orang yang salat di sisi Allah. Subhanallah. Kita amat memerlukan surah Al-Ma'un di musim pandemik ini. Lalu mari saya kongsikan kepada tuan-puan sekalian. Apakah yang dikendung oleh tujuh ayat dalam surah ini saya mendapati sekurang-kurangnya kita akan memperolehi ya enam pengajaran daripada surah ini. Ya, seperti biasa saya akronimkan pada anda untuk memudahkan ingatan. Yang pertama sekali al-ma'un a e. akhlak adalah sebahagian daripada Islam. Islam bukan hanya solat tetapi solat tidak menerbitkan akhlak. Luqman al-Hakim berpesan pada anak ya bunaya aqimis solah. Tetapi solat itu wahai anak anda kena melahirkan wasbir ala ma asabak. As Sabar. Jangan emosional sangat bila ditimpa musibah dalam dakwah. Solat mesti membuahkan sikap waqsid fi mashyik waghdud min sautik. Cakap dengan lemah lembut, lembut pada orang. Jadi dapat lihat di sini Islam umpama pokok tuan-puan akarnya akidah Itulah ayat pertama surah Al Maun. Ara'aitallazi yukadzibu bid-din? Kamu tidak perhatikan orang yang mendustakan hari pembalasan. Ini tafsiran yang pertama ad-din iaitu hari pembalasan. Orang yang kata mereka percaya pada hari pembalasan. Ini akidah, percaya pada hari pembalasan. Semua kita insya-Allah percaya pada Malik Yawmiddin. Tetapi bagi Allah Taala percaya ataupun tak percaya ada markahnya, dinilai dari sudut tindak tanduk kamu ya kepada manusia di sekeliling. Surah ni ada tujuh ayat, tiga ayat pasal solat, tiga ayat pasal kesan solat kepada manusia di sekeliling. Tiga ayat pasal fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Tiga lagi ayat pasal hubungan sosial. Fadhalika alladhi yad'u yatim wa la yahuddu ala ta'am miskin dan ayat terakhir wa yamna'un maun Ini semua cerita pasal macam mana kamu punya sensitiviti, perasaan, peri kemanusiaan, ambil berat, rasa empati dengan mereka yang tidak bernasib baik. Allahu akbar. Jadi kita jangan pandang Islam ini ya hanya sekadar uh, banyakkan membaca Al-Quran tetapi kesan baca Quran tu kat mana dalam hidup takkan kita tidak jadi manusia yang memberikan manfaat kepada manusia teramai ya jadi Islam bukan hanya bercakap berdega-dega tetapi tidak menjadi sebagaimana Nabi SAW yang tak yang tak boleh nampak ada orang susah Nabi akan bantu. Tak boleh nampak ada orang berkonflik, Nabi akan jalinkan silaturahim. Tak boleh nampak anak yatim, Mereka Nabi akan menghulurkan tangan kerana Nabi sendiri pernah menjadi anak yatim. Ya. Jadi kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Nabi sendiri adalah Quran. Quran yang bergerak. Bergerak berjalan di dalam manusia dan al-Quran itu nampak bagaimana Nabi sangat murah mudah bersedekah ya khususnya pada bulan Ramadan sebagaimana hadis yang disebut oleh Aisyah radhiyallahu anha. Itu nombor satu. Ya. Akhlak adalah sebahagian daripada Islam. Akhlak tu buah sebagaimana akidah itu akarnya. Yang kedua, L. Akhlak ni dia merangkumi tindakan, dia merangkumi perkataan. L adalah lidah kita ni, lidah kita ni tolong jaga elok-elok. Hamka, Allah ya Rahim, Hamka mentafsirkan yadu'u. Kita tengok ayat dua. Eh. Fadhalika alladhi yadu'u Orang yang mendustakan hari pembalasan ini, iaitulah orang-orang Quraysh. Ya. Mereka mempunyai ciri nombor satu sekali. Ya. Kita sangka tidak percaya hari pembalasan. Ciri nombor satunya adalah mereka lawan Nabi habis-habisan. Ya benar itu ciri orang tak percaya pada hari pembalasan. Sebab Nabi cerita pasal hari pembalasan. Tetapi Allah Ta'ala kata ciri nombor satu mereka ara'aita perhatikan adalah macam mana mereka buat dengan anak yatim. Bukan kepada Nabi SAW sahaja kerana Nabi juga adalah anak yatim. Ya, pernah menjadi anak yatim tetapi anak-anak yatim di sekeliling Makkah. Ya du'u kata Hamka adalah bicara seseorang yang sangat keras tidak ada perasaan rahmat ya dan menyakitkan hati orang-orang yang hilang kasih sayang dalam masyarakat sebab anak yatim adalah simbolik pada orang yang hilang tempat berteduh hilang tempat kasih sayang perkataannya adalah perkataan yang tidak menunjukkan caring bahkan perli hina herdik sedangkan anak-anak ini sangat memerlukan perkataan-perkataan memotivasikan sebab anak yatim mereka sangat dahagakan perkataan ibu bapa Tapi ibu bapa mereka sudah pergi Maka mereka memerlukan masyarakat yang bersifat ibu bapa Tiba-tiba apa yang ditampilkan oleh pemimpin-pemimpin Makkah waktu itu adalah Lidah mereka sangat mengguris hati dan perasaan Tanya diri kita tuan-tuan Ini kan nama segmen Tadabur kan Kita tuju ayat kita Kita tuju ayat ni pada kita Bukan kepada Quraish lagi Kepada kita di musim pandemik ini adakah kita memburukkan keadaan dengan lidah kita? Adakah kita memburukkan keadaan dengan seruan kepada masyarakat ya kepada perbuatan-perbuatan tertentu yang tidak menguntungkan agama dan tidak menguntungkan negara ini fikirkan sejenak apa kita update dekat Facebook apa kita update di Twitter adakah membantu orang lebih baik berperangai atau sebaliknya okey yang ketiga adalah huruf M. Manfaat ibadah yang kita lakukan sebenarnya kembali pada kita. Kembali pada kita. Ada yang kita nampak, ada yang kita tak nampak. Dia punya manfaat dia tu. Ya, sebab ibadah ni adalah asasnya ketaatan, ta'abudiyah. Kita tak tahu apa rasional kekadangnya. Tetapi kita kena ingat. Manfaat ibadah at the end of the day adalah kepada kita. Allah tak perlukan kepada makhluk. Termasuk ibadah makhluk kerana Allah Ta'ala itu azali. Kekal berkuasa. Tidaklah bermaksud bila seluruh manusia kufur, tak beriman walau seorang maka kerajaan Allah menjadi kecil. Ma'adallah. Itu tak berlaku. Dan tidaklah bermakna bila semua orang beribadah menjadi mukmin, ya, Ia menyebabkan kekuasaan Allah jadi besar. Tidak. Allah Ta'ala itu tabaraka biadihil muluk. Allah Ta'ala itu kekal maha berkuasa. Allah tak perlukan kepada makhluk termasuk ibadah makhluk. Ya, kerana Allah itu As-Samad tetapi kita yang perlukan Allah. Kita yang perlukan ibadah. Bukan sekadar untuk selama di akhirat, tetapi rupa-rupanya ibadah ini memberi manfaat pada membentuk pribadi kita sendiri. Itu manfaat. Tetapi syarat dia Puan Hayati, kita kena hayati lah. <laughs> Nama Puan Hayati mengingatkan saya pada menghayati. Bila kita zakat, contohnya kan bila kita buat zakat, apa makna menghayati rukun Islam yang bernama zakat? Tengok, ya. Kalau kita faham surah Al-Ma'un, kita tidak hanya memahami zakat sekadar zakat fitrah. Kalau kita faham surah Al-Ma'un, zakat adalah bermaksud mengambil berat dan meyakini pada harta kita ada hak orang lain, pada kekayaan kita ada orang yang berhak kepada harta kita. Lalu zakatun menyucikan. Ya, dalam Quran bila Allah sebut zakat, kalau surah Makkiyah maka ia bermakna penyucian hati. Kalau ayat itu Madaniyah ia bermaksud rukun Islam. Ia mesti disempurnakan daripada zakat fitrah sehinggalah kepada zakat pendapatan, zakat harta, zakat emas dan seumpama dengannya. Tetapi ia adalah dua makna yang saling melengkapi. Iaitulah kita bagi harta kita kepada orang yang asna untuk tujuan menyucikan hati kita daripada perasaan apa? Daripada perasaan sombong. Ramai orang kaya, ya na'udzubillah, bila kaya jadi sombong dan ramai orang miskin bila tengok orang kaya jadi dengki. Perhatikan zakat menyucikan kedua-dua pihak daripada penyakit hati. Yang miskin tidak dengki kerana melihat orang kaya memberikan harta kepada mereka dan yang kaya tidak terpedaya dengan kekayaan kerana telah menyumbangkan hartanya kepada yang miskin. Maka kita kaya perlukan doa orang miskin, doa orang miskin perlukan infak daripada orang kaya, saling memerlukan. Jadi manfaat ibadah sebenarnya kembali kepada kita kalau kita berfikir di sebalik rukun-rukun Islam itu ada ada maqasidnya. Ada manfaatnya, ada falsafahnya. Ya. Yeah? Okey. Seterusnya tuan-puan ya, yeah, kalau rajin catat-catatlah di ruangan komen kita punya Facebook uh, IKIM alhamdulillah. A e sudah, L sudah, M sudah, A e pula. A e yang kedua ni ya yeah, kalau kita perhatikan surah ini, A yang kedua adalah ambil berat nilai khusyuk dalam solat. Ya benar, kita kena mengambil berat tentang 13 rukun. Kita kena sedaya upaya memastikan rukuk kita betul, bacaan kita dalam rukuk betul, Fatihah kita baca betul tajwidnya. Tetapi matlamat akhir daripada menunaikan solat bukan hanya pergerakan tubuh ataupun pergerakan lidah. Matlamat akhir adalah mendidik hati. Kerana surah Al Maun menunjukkan ada orang solatnya baik dari sudut kulit. Dari sudut kulit solat tu bagus. Bahkan Allah sebut musallin. Fawailil musallin. Nauzubillah. Neraka wail kepada orang yang kerap solat. Perhatikan Al Musallin, orang yang kerap solat maknanya kita tak payah pelik kalau ada ramai orang kerap solat tetapi apa yang dia dapat ya adalah kepentingan-kepentingan tertentu sedangkan tujuan utama solat untuk mengingati Allah tak berlaku apa yang berlaku adalah solatnya bertujuan orang ingat aku dia solat allazi nahum an salatihim sahun alladzi <Sessizir> nahum yuraun Sepatutnya solat untuk ingat Allah tetapi dia solat untuk orang ingat dia. Sebagai seorang yang beragama, seorang yang taat perintah Tuhannya, gambar dia solat mesti disebar-sebarkan bagi menunjukkan dia orang yang sangat beragama. Sedangkan perkataannya menyakitkan hati manusia, perbuatannya sangat zalim kepada manusia tetapi semua tu di cover dengan ambillah gambar saya, saya solat ni itu seakan-akan berlaku di Makkah dahulu. Kerana kita kena tahu, Makkah adalah center kepada manusia tanah Arab datang. Bila orang daripada pelbagai tanah Arab datang, jadi pemimpin Makkah kena tunjuk, mereka pemimpin agama, mereka mewarisi ajaran Ibrahim. Jadi mereka pun melakonkan salat. Padahal salat mereka adalah salat yang riak, ditunjuk-tunjuk. Dan Solat itu sendiri pun sahun. Ya. Solat itu sendiri kata Hamka ketika mentafsirkan makna sahun. Solat itu sendiri dia tak tunai dengan kemahuan nak capai tujuan asal. Sahun dia lupa pada tujuan asal. Dia hanya melakukan ibadah tetapi lupa tujuan ibadah. Apa tujuan solat? Wa aqimis salata li dikri. Tunaikanlah salat untuk merasai kekuatan Allah. Kekuasaan Allah. Anta'budallah. ka'annaka katarah. Kamu menunaikan ibadah seperti kamu melihat Allah. Satu benda yang menarik. Puan Yati dan rakan-rakan semua. Surah Al-Ma'un ni. Duduk lepas dua surah pasal nikmat. Itulah tujuan kita salat. Didik anak kita. Salat bukan hanya uh, suruhan agama. Tetapi solat adalah cara berterima kasih pada Allah atas nikmat. Senaraikan nikmat-nikmat Allah bagi pada kamu Fatihah. Cuba senaraikan nikmat-nikmat yang Allah bagi pada kamu wahai Fatih. Banyak tak nikmat Allah Taala bagi? Sebut satu-satu pada Abi. Jadi takkan tak nak ucap terima kasih. Allah tak minta daripada kita bayar bil pun pada degupan jantung yang berdegup setiap saat. Ya, kalau kita pergi hospital pakar, baru kita tahu nilai darah nilai oksigen nilai hepatitis nilai hati nilai buah pinggang nilai mata bukan angkanya ribu bahkan puluhan ribu untuk beri mata yang lebih okey ataupun buah pinggang yang lebih okey jadi adakah tak nak ucap terima kasih perhatikan ya sebelum surah al maun ni ya adalah dua surah yang kita akan sentuh pada minggu-minggu depan Surah pasal nikmat keamanan dan nikmat kemajuan. Al-Fil, surah gajah tu pasal nikmat keamanan. Allah bagi keselamatan, kedaulatan pada Makkah. Tak ada abrahah, abrahah akan boleh kacau. Kemudian surah Quraish. Dan kerana Allah bagi keamanan, Allah beri kemajuan. Perniagaan orang Makkah luar biasa di seluruh tanah Makkah. Kemudian datang surah Al-Ma'un kata, sampai hati mereka berterima kasih kepada nikmat keamanan dan kemajuan dengan cara zalim pada anak yatim is this your way of life aku bagi macam-macam dan aku beri macam-macam kau pula tidak memberi aku pemurah engkau pula tidak pemurah kepada manusia di sekeliling jadi sangat kontradik antara sifat Allah waazza wa jalla yang tertunjuk dalam surah Al-Fil dan surah Quraisy dengan sikap pemimpin-pemimpin Makkah dalam surah Al-Ma'un. Jadi kita dapat lihat untuk ubah masyarakat yang barangkali Yang tidak saling mengambil berat surah ini menyebut formulanya bermula dengan salat. Sebab ayat 4 tu tuan-puan kalau perhatikan ada perkataan fa Fawailul lil musallin. Maka. Jadi dalam bahasa Melayu, maka ni kita tak boleh guna melainkan ada cerita sebelumnya. Ya. Syahri Abdul Rahman berada di Ikim. Maka dia berceramah. Itu contoh dia lah maka kan. Jadi maka ni dia berangkai dengan apa cerita sebelumnya. Maka maka neraka wail kepada orang solat. Maksudnya apa? untuk mengatasi masalah tak ada sensitiviti kepada anak-anak yatim, tiada peri kemanusiaan kepada gelandangan yang miskin, semua mesti bermula daripada solat yang mencapai objektif. Jadi sebab itulah perkara paling besar dalam solat selain daripada rukun-rukunnya qawli, fi'li, qalbi tetapi rukun yang paling besar yang kita mungkin terabai adalah khusyuk. Sebab Ya, bila kita baca dalam solat Alhamdulillahirrabbilalamin, terima kasih Allah. Kita terima kasih pada Allah. Sebab Allah beri macam-macam. Tiba-tiba keluar daripada solat, kita tidak memberi. Kita tidak beri manfaat. Jadi bercanggah sebenarnya. Apa yang kau baca, mengucap terima kasih pada sifat pemurah Allah, dengan kamu sendiri tidak membumikan ya, sifat mulia berkenaan kepada manusia di sekeliling. Alhamdulillah. Itu yang keempat eh. Kemudian yang kelima, boleh lagi puan Hati? Kita ada masa lagi ke? Kan? Ada, ada, ada. Silakan ada, teruskan. Alhamdulillah. Okey. Terima kasih hampir 350 orang yang menonton tu. Terima kasih banyak-banyak. Kita pergi kepada yang keempat, uh, maaf yang kelima, iaitulah huruf U. Ya. Yeah. Satu satu yang menarik tentang surah ini adalah U upaya Nabi SAW meneliti keadaan masyarakat. Ya, ataupun upaya nabi membuat kajian sosial. Maksud saya begini. Surah ni bila bermula dengan araaita dan bukannya alam tara. Araaita pernahkah kamu melihat? Maknanya nabi sudah selalu melihat. Alam tara nabi tidak pernah melihat tetapi araaita fiil madi pernahkah kamu lihat wahai Salam? alaihi maknanya kamu sudah melihat dan hasil penglihatan pemerhatian observasi kajian yang kerap betul tak seakan-akan Allah nak minta pengesahan daripada nabi betul tak the way of life yang kau lihat di Makkah itu adalah the way of life orang yang mendustakan agama ini tafsiran kedua mendustakan agama, kalau tadi mendustakan hari pembalasan. Yang kedua adalah orang yang kata mereka mewarisi agama Ibrahim, tetapi apa yang mereka buat pada ayat 2, pada ayat 3 adalah bercanggah dengan ajaran sebenar Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi nabi apabila Allah Taala kata araaita sebenarnya satu bentuk pengiktirafan kepada Sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang ahli sosial yang sangat sensitif dengan apa berlaku pada masyarakat di sekeliling, sangat mengambil berat, kuat berjalan ke sana kemari untuk melihat kalau-kalau ada yang dizalimi. Untuk melihat sendiri dengan mata kepala Nabi ada tak ketidakadilan and I must do something. Kepada para ulama ada para ulama tidak sedikit yang menyatakan surah Al Maun ni surah Madaniyah poniyati surah turun di Madinah surah lepas hijrah. Tetapi bila ayat pertama ara'aita makna nabi diminta perhatikan balik Mekah yang telah kau tinggalkan. Perhatikan balik cara hidup orang Mekah. Cara hidup mereka adalah cara hidup yang pincang dan cacat. Walaupun kamu sudah ada kuasa di Madinah dengan sifat islamiknya suasana di Madinah jangan lupa untuk mengajar para sahabat dan orang-orang yang datang Madinah apa kesan bila tidak bersama dengan Islam pergi ke Mekah tengok bila kesan mereka menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok di situ bila pemerintah dan penguasanya bukan orang seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam araaita perhatikan cara hidup mereka tanya orang yang duduk di Mekah suka ke duduk kat Mekah sebelum hijrah ya, eh, maaf, sebelum Nabi menguasai Makkah ya, maksud saya. Perhatikan, tanya wanita-wanita di sana, adakah mereka dapat keadilan? Tanya anak-anak perempuan di sana, adakah mereka mendapat keadilan? Tanya golongan hamba di sana, adakah mereka mendapat keselesaan? Tanya anak-anak yatim di sana. Ara'aita. Nabi pernah ada di sana. Jadi, kita kena jadi ahli sosial yang tidak cepat mengikut arus perdana, mengiakan apa yang orang nak, bahkan kita kena jadi Nabi yang sangat kritis seperti contohnya betul ke apa masyarakat aku buat ni macam tak betul je ini makna ara'aita Nabi memerhatikan dengan penuh kritikal benda ni salah dan saya kena fikirkan cara untuk ubah dan saya akan mengambil masa tertentu untuk mencadangkan perubahan pada masyarakat jadi subhanallah menarik perkataan ara'aita dan akhir sekali ya yeah. n saya namakan nantikan kepimpinan baru kalau kamu tidak ubah perangai wahai pemimpin-pemimpin Makkah perhatikan ya yeah? menarik ya yeah? lepas surah al-maun surah apa kita bincang minggu lepas surah betul puan yati surah pasal nikmat yang Allah akan berikan kepada nabi di akhirat sungai al-kautsar di dunia pembukaan Makkah Kenapa Allah Taala nak kurniakan inna atainaka? Kenapa Allah nak kurniakan kemenangan kepada Nabi ke atas bumi Makkah? Ya? Sebab pemimpin yang sedia ada adalah pemimpin yang tidak mendengar teguran daripada Allah. Tidak ubah perangai. Mereka umpama kanser yang berbahaya boleh merebak ke seluruh tubuh. Mesti dicantas, dipotong supaya tidak memusnahkan tubuh badan. Maka bila datang surah Al-Kawthar tu, maknanya replacement. Allah Ta'ala akan tukar. Jadi kita orang Melayu, ya kita jangan bangga dengan hanya Melayu. Kita kena bangga dengan ajaran agama yang diberikan oleh nenek moyang kita. Islam. Tak ada makna Melayu kalau tidak ada Islam. Sebagaimana tidak ada makna Quraisy kita berbangga dengan Quraisy. Surah Quraisy kan surah sebelum Al-Ma'un tetapi nilai Islam itu tidak berlaku dalam perilaku dan lidah kita tidak menunjukkan sifat-sifat uh, uh, pemurah, peramah dan izinkan saya tutup dengan makna al-maun tuan-tuan puan-puan sekalian al-maun ini ya kata al-imam at-tabari rahimahullah ia merujuk kepada barang yang kecil sahaja nilainya tetapi boleh beri manfaat ini makna al-maun dulu Barang kecil nilai tapi bagi manfaat ini namanya kapak. Uh, jiran, boleh ke nak pinjam pisau sekejap? Pisau tu kecil je. Tapi dia boleh beri manfaat tak pada orang yang nak potong bawang. Ah uh, boleh ke pinjam mancis? Ya, yeah. lighter uh, benda kecil je tapi boleh bagi manfaat tak pada orang yang memerlukan? Boleh bagi manfaat wa yamna'un al tetapi pemimpin-pemimpin dalam surah al-ma'un yakni pemimpin-pemimpin Quraisy benda kecil macam tu pun dia tak boleh bagi kalau dalam konteks hari ini boleh tak nak air teguk air teguk je pun boleh tak sepinggan nasi nasi saja pun tak apa anak saya kebuluran dekat rumah tak dia nak makan nak bagi pun tak boleh dan melarang orang lain wa dan melarang orang lain daripada menyumbang Allah malataja'anna min alladhina yamna'una al-ma'un. Wallahu a'lam pun Masya-Allah masya-Allah ni macam antara teguran juga lah sebenarnya sebenarnya kan untuk diri sendiri Betul. untuk ketua keluarga yang mana ketua ada keluarga. Isi keluarga yang akan akan diseliakan maknanya sifat-sifat ni kena ada maknanya pentingnya uh, perbaiki solat dan juga zakat yang selalu digandingkan dan disandingkan itu masya-Allah apa pun terima kasih Betul. banyak ustaz untuk perkongsian pada hari ini hujung Betul. sikit ustaz kesimpulan daripada ustaz silakan Islam adalah agama yang seimbang. Islam menitik beratkan hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia. Maka peluklah Islam dengan agama ini menjadi komprehensif. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah ke dalam Islam secara keseluruhan. Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi Masuk dengan menyeluruh. Maksudnya apa? Jangan kita masuk Islam hanya membaiki akidah sahaja. Saya nak ma'rifatullah, Allah, saya nak belajar tentang Allah, saya nak belajar dan belajar. Tetapi, apa kesan tahu tentang Allah? Allah itu pemurah. Kenapa tidak jadi pemurah kepada sesama orang miskin? Pada masa yang sama, Islam tidak mahu kita hanya menjadi pejuang hak asasi manusia. Memperjuangkan hak orang-orang terpinggir. Tetapi akhirat dia dalam bahaya. Solat dia tidak terpelihara hubungan dengan Allah entah ke mana. Jadi nampak ya bagaimana unsur keseimbangan ataupun wasatiyah terserlah dalam surah Al-Ma'un. Tiga ayat tentang solat, hubungan dengan Allah dan tiga ayat tentang hubungan dengan manusia. Terima kasih Puan Yati. Masya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah. Belajar daripada Al-Ma'un walaupun kecil tapi bermanfaat. Insya Allah. Terima kasih banyak Ustaz sekali lagi. Sampai bertemu lagi minggu depan insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.